Okay, so sekarang kita nak masukkan texture. Jadi kita tekan click create new default. So dekat dalam color ni kita masukkan texture tu, kita masukkan gambar. Maksudnya masukkan texture yang telah kita download. Jadi saya masukkan. Okay, so kita boleh keluar yang ni, kita klik je no. And then untuk diffusion, kita sama juga, kita masukkan gambar yang telah kita mapping, kita dah kita pilih untuk diffusion. So kat sini kita boleh adjust dia punya strength. Next kita masukkan bump. So kat sini mapping untuk bump. Kita boleh ubah strength dia. So yang next ni adalah normal. Mapping untuk normal. So kita klik no je. Okay, last kali kita masukkan displacement. Mapping displacement. So ini mapping untuk displacement. So kalau dekat displacement ni, kita pun boleh adjust juga dia punya strength. So kita tengok mana yang agak sesuai dengan texture ni supaya dia nampak realistic. Okay, lagi satu, kita masukkan reflectance. Sini kita boleh ubah setting semua kalau untuk tengok sesuai dengan test kita. Okey, bila dah sudah semua, kita boleh tutup dan kita boleh masukkan test tu dekat objek. So kat sini kita boleh tengok, boleh nampak dia punya texture, tapi dia punya kedudukan tu agak macam kurang. Jadi kita boleh ubah sama ada U dengan V. Jadi kita boleh adjust. Yang satu kita boleh ubah dia punya projection. So kita pilih UV mapping supaya lebih nampak sesuai dia punya projection. So sekarang ni saya masih setengah adjust lagi texture tu.
So kita boleh adjust lagi, kita rasa boleh adjust lebih baik. Sampai kita rasa puas hati dengan texture yang kita nak. Okay, so bila rasa macam ni, texture tu dah agak realistik dan nampak okey. So kita boleh gunakan untuk bahagian-bahagian yang lain. Alright, so nampak macam dah agak realistik. So, saya try masukkan dekat part yang lain juga. Yeah, so dekat sini pun. Semua, sebab saya rasa nak gunakan semua bahagian dengan texture yang sama, so tak ada masalah. So just kita guna satu texture je. Masih lagi kita boleh adjust kalau rasa tak puas hati untuk sesuatu bahagian tu. So kita boleh check dengan preview render. So kat sini pun sama juga. Saya masukkan mapping ni. Okay, hampir siap untuk texturing. Okay, last sekali kita masukkan yang part last punya. Kita agak-agak macam dah puas hati, so kita boleh render view. So kita boleh check kalau ada lagi yang tak okey. So kita boleh adjust lagi.